Halo guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel. Berita baik sahabat-sahabat semua yang baru saja kita terima. Seorang walaun yang bertindak bodoh membuat posting berbau ugutan ya terhadap Sultan Selangor akhirnya membawa pada sahabat-sahabat semua. Facebook yang dikenali sebagai Iman Mustaqim yang ugut Sultan Selangor akhirnya hari ini dijatuhkan masuk penjara sahabat-sahabat semua karena kebodohannya sendiri. Jadi siapa yang ingat berita ini? Seorang walaun yang coba membuat ugutan bunuh ya terhadap Sultan Selangor. Jadi menarik untuk saya kongsikan bersama dengan Anda ya berita terkini berkaitan dengan isu ini. Tapi sebelum saya teruskan, jangan lupa juga untuk terus support Alright Nopo Channel dengan cara tekan butang subscribe, like dan share. Mari kita ikuti berita baik hari ini. Ini dia sahabat semua. Iman Mustaqim dipenjara 6 bulan dan didenda hina Sultan Selangor. Itu antara ya perkara ataupun imbalan ke atas posting yang dilakukan oleh walaun-walaun penyokong tegar daripada Patipas ini. Jadi tindakan seorang pengguna Facebook yang bernama Iman Mustaqim yang membuat kenyataan jelek terhadap Sultan Selangor membawa pada apabila dia dijatuhkan hukuman penjara 6 bulan dan denda 10.000. Hakim Mahkamah Seksyen N Priscilla Hema Malini menjatuhkan hukuman kepada Iman Mustaqim yang juga penganggur atas 2 pertuduhan termasuk membuat kenyataan jelek terhadap Sultan Selangor, dan Hakim N Priscilla memutuskan hukuman tersebut selepas Iman Mustaqim atau nama sebenarnya Muhammad Azlan berumur 47 tahun mengaku bersalah atas 2 pertuduhan itu. Mahkamah memerintahkan hukuman penjara itu bermula dari tarik jatuh hukum. Berdasarkan pertuduhan, Muhammad Azlan secara sedar membuat dan memulakan penghantaran komunikasi yang jelek sifatnya terhadap Sultan melalui Facebook dengan menggunakan nama profil Facebook Iman Mustaqim dengan niat untuk menyakitkan hati orang lain pada 28 Ogos yang lepas. Hantaran itu dibaca di Pejabat Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman pada jam 11.57 pagi 29 Ogos lalu dan tertuduh melakukan kesalahan mengikut perenggan 233 dalam kurungan 1 dalam kurungan E Akta Komunikasi dan Multimedia dan juga boleh dihukum di bawah subsection 233 dalam kurungan 3 Akta sama. Pertuduhan dibuat mengikut Section 233 dalam kurungan 1E Akta Komunikasi dan Multimedia, juga Akta 588 dan boleh dihukum di bawah Section 233 dalam kurungan 3 Akta yang sama yang memperuntukkan hukuman denda maksimum Rm50.000 atau dipenjarakan selama tempo tidak melebihi setahun atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Ketika prosiding, tertuduh yang tidak diwakili peguam merayu agar dikenakan hukuman ringan karena perlu menjaga ibunya yang sakit. Katanya, saya juga perlu bawa bapak saudara yang buta ke hospital untuk ambil obat, katanya seperti dilapor. Susulan itu, timbalan pendakwa raya Abdul Malik Ayub memohon tertuduh dikenakan hukuman penjara dan denda tinggi. Alasan kesalahan adalah serius karena memuat naik hantaran yang bersifat jelek, menyakitkan hati orang dan menghina Sultan Selangor, katanya. Dalam prosiding sama, tertuduh turut didenda Rm10.000 selepas mengaku bersalah atas tuduhan gagal dan memberi kata laluan aplikasi Facebook miliknya di lokap Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Dangwangi pada jam 11.25 pagi 31 hari bulan Ogos yang lalu. Tertuduh turut ditahan pada tarik yang sama. Jadi pertuduhan ini dibuat mengikut Section 249 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 dan boleh dihukum di bawah Section 242 Akta sama yang memperuntukkan hukuman denda tidak melebihi Rp100.000 atau dipenjarakan maksimum 2 tahun atau kedua-duanya jika disabit kesalahan. Mahkamah memerintahkan tertuduh di penjara selama 3 bulan jika gagal membayar denda tersebut. Itu dia sahabat semua. Ya, apabila Amin Mustaqim ini telah disahkan dijatuhkan hukuman. Inilah dia, karena satu peribahasa mengatakan karena pulut santan binasa, karena mulut badan binasa. Itu dia. Jadi kita percaya sahabat semua, ini adalah imbalan
yang terbaik ya, yang sepatutnya diberikan kepada walaun-walaun seperti ini yang tidak ingat ya, tidak ingat ya apa yang dilakukannya itu adalah satu perkara yang dilarang sama sekali, apatah lagi menyentuh hal raja-raja dan juga Sultan Selangor, sahabat-sahabat semua. Jadi kalau kita lihat sebenarnya, kalau kita ulang semula apa yang diposting oleh individu ini, saya coba cari posting beliau tapi susah mau jumpa, sudah agak lama ya, agak lama sudah perkara ini. Tapi apa yang berlaku hari ini sahabat semua, memang mengejutkan. Inilah hakikatnya ya, karena terlalu taksub dengan pemimpin-pemimpin parti mereka sehingga percaya ya, dan sehingga mengeluarkan satu hantaran posting yang dikatakan hantaran jelik, apatah lagi ya ini adalah melibatkan Sultan dan sebagainya. Saya coba cari sekejap apa posting yang dilakukannya itu. Hina Sultan Selangor. Kalau saya tidak silap ini antara posting ya. Kenapa tidak boleh nampak? Alright, okay. Oke, ini dia sahabat semua. Saya ingin bacakan sekali lagi posting yang dilakukan oleh Iman Mustaqim ini. Ini antara kenyataan beliau. Sultan yang tidak mampu menjaga agamanya sendiri elok dipancung sampai mampus. Ya, satu kenyataan yang jelek dan satu kenyataan yang berbau ugutan. Ya, dipancung sampai mampus katanya. Bon Odini dulu siapa yang kata boleh sertai. Lepas tu kalau raja dulu boleh buat khutbah, boleh buat takzirah, boleh jadi iman. Raja sekarang jadi raja sekarang jadi apa katanya? Maaf, raja yang adil aku ikut, aku hanya menyembah Allah yang satu. Raja zalim aku sanggah, buat apa nak takut? Itu antara kenyataan daripada Iman Mustaqim ini. Jadi saya ingin tunjukkan dengan anda semua kalau anda boleh nampak. Alright, ini dia. Ini antara hantarannya yang dibuat oleh Iman Mustaqim ini sehingga menyebabkan beliau didakwa dan akhirnya mengaku bersalah. Dan akhirnya sahabat semua ya didapati bersalah, dimasuk penjara selama 6 bulan dan juga denda selama sebanyak RM 10.000 sahabat-sahabat semua. Di mana otak beliau ketika membuat hantaran ini? Begitulah walaun-walaun. Dari mana mereka belajar? Saya percaya mereka belajar daripada pemimpin-pemimpin mereka sendiri, untuk pihak pembangkang. Jadi kita ucapkan tahniah kepada Iman Mustaqim ini kerana membuktikan bahwa walaun-walaun yang ada pada hari ini nyata tidak punya otak. Seperti yang selalu saya katakan, mungkin otak mereka tertinggal di dasar Laut Cina Selatan, sahabat-sahabat semua. Itu dia, sehingga apa hari ini dijatuhkan hukuman masuk penjara, denda 10.000. Terimalah akibat dan kebodohan sendiri. Jadi sahabat semua, terima kasih. Sekiranya anda memberikan sebarang pandangan, komen seperti yang saya berikan, anda boleh berikan komen dalam ruangan komen. Tapi ingat, komen dengan cara berhemah. Jangan menjadi seperti walaun ini yang sehingga menyebabkan beliau masuk penjara dan juga denda 10.000, sahabat-sahabat semua. Otak mereka tidak tahu di mana sudah. Jadi terima kasih, sampai di sini saja. Izinkan saya untuk mengundurkan diri. Dan seperti biasa, peribahasa mengatakan, apapun kangkap, 2 tahun keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dada, tanya selera. Sekian saja pada Alright Not Channel. Kita berjumpa lagi. Bye-bye.